Hai guys, apa khabar? Kita jumpa Beza yang paling baru eh. Jangan terlepas. Ini dia Pro 2 Beza yang terbaru. Salah. Yang ni bukan Pro 2 Beza. Ini kita apa? Siapa tak kenal? Tak kenal pun tak pelik sebab ini kereta yang baru eh, baru. Toyota 86 GR eh, GR. So datang dengan lampu Beza ataupun lampu WRX di belakang. Ini kita terserempak di tempat yang sangat-sangat tak disangka lah. So saya tunjukkan. Kalau tak nampak dengan cantik, sorry lah dia. Kita terserempak saja. So dengan cepat. Tengok muka depan dia cantik lah. Ada sedikit mirip Fair Lady eh. Fair Lady. Siapa kenal Fair Lady? Ada sedikit. Sedikit. Daripada sisi. Ini bahagian depan. Tengok muka depan dia. Dah lain lah daripada yang lama. Dan datang dengan banyak-banyak logo emblem GR. Inilah permainan Toyota sekarang. Lampu depan dia sudah 4 segi eh. Agak cantik. Dan datang dengan rim hitam. Tengok. Ushie. Ada air breather kat tepi. Dan kau tengok dia punya side skirt kat bawah tu. Oh, lain sikit lah. Lain macam sikit. Memang sharp. Dia punya wing mirror berwarna hitam. Dan di atas ada shark spring antenna. Ini semua ialah teknologi wind tunnel. Dan menggunakan F1 wind tunnel teknologi. Lampu dia kat tepi. Di bawah ni tengok. Dia ada protector eh. Untuk batu daripada apa-apa. Daripada terkena body kereta. So dia memang sangat-sangat bagus. Kalau kita tengok di belakang, tengok dia punya wing. Oh, integrated. Gila boy. Memang sangat cantik. Di belakang menongging. Oh, kereta macam ni siapa boleh tahan? Memang tak boleh tahan. Datang dengan dual exhaust. Lampu belakang. Ini lampu Vios dah. Aku rasa ini lampu Vios yang dimasukkan untuk butakan orang tu. Jangan main-main. Ada logo lagi 86. Macam mana nak berkabut? Tekan je. Tekan sini ataupun yang inilah. Nanti aku tunjukkan. Kita tengok lampu Beza. Lampu Beza ataupun lampu GR Yaris eh. Ada juga mirip lampu GR Yaris. Memang sangat-sangat cantik kereta ni. Memang. Apa mau cuci ah? Ha? Okey. Thank you eh. So tengok kat dalam. Oh. Apa yang dia ada? Dia ada frameless door. Frameless door. Ini datang dengan Alcantara ataupun suede. Memang cantik. Ini ialah leather warna merah. Ini ialah hard plastic. Alah. Sedih. Ini leather kulit. Ada stitching warna merah. Butang-butang dia. Boleh tahan lah. Semua auto eh. Dua je. Tapi dia punya handle menggunakan plastik. Sedih juga. Tengok kualiti. Alamak. Toyota. Dia punya door seal. Ada. Yang ini agak quality eh. Berkualiti. Seat dia ialah seat semi leather. Bucket seat. Yang ini ialah ada apa ni, finishing warna merah. Dan steering dia tengok. Steering dia dah dibalut. Steering kulit. Stitching warna merah. Logo GR. Ada multifunction. Dia punya aircon. Aircon dia bulat. Dan meter digital lah. Meter digital. Dan kalau tengok seat, ini seat dia. Alcantara ataupun suede. Kereta sport eh, tak boleh lari. Tak boleh mau bagi geseran lah. Ada geseran sikit. Aku kebelakangkan sikit seat dia. Aduh, okey. So tengok eh. Ini dia punya panel-panel. Ada seat heating ataupun seat ventilation. Bagus. Ada ESC, ada track mode boy. Dan ini dia. Ada mode, sync dan lain-lain. Ini dia punya infotainment. Tersembunyi di belakang. Kalau tengok dia punya MID. Ada logo Toyota eh. Adalah. Silau. And then ini pemandangan kokpit anda lah. Ini intipan. Intipan pertama eh. Bila kita dah siap, satu hari saya akan datang balik untuk buat video dengan betul-betul lah. Di belakang, ini rupa belakang dia. Boleh ke fokus kamera?
Nah, ini rupa belakang dia. Boleh tahan lah, boleh tahan. Duduk belakang memang sempit lah. Kalau budak-budak boleh masuk lah. So, itu saja sedikit banyak sebanyak intipan untuk Toyota GR86. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.